Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'adzim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi nabiyyika Muhammad sallallahu 'alaihi wasallam. اللهم أغرنا بالعلم وزيدنا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى آمين يا رب العالمين الحمد لله شكر kita kepada Allah Subhanahu wa taala masih lagi diberikan hayat dan taufik untuk meneruskan bacaan Ibahul Muham min Ma'al Sulam, salah satu karya mantik yang perlu kita belajar sebagai talibul ilim, yang mana ia sebagai alat kepada semua ilmu, sama ada alat kepada ilmu nahwu, alat kepada ilmu sarah, alat kepada ilmu kalam dan sebagainya. Semulia-mulia ilmu ialah ilmu kalam. Semulia-mulia ilmu ialah ilmu kalam. Dan semulia-mulia wasilah ilmu ialah ilmu mantik, dan ilmu mantik itu ialah khadim kepada ilmu kalam, pembantu kepada ilmu kalam. Jadi bila orang yang contohnya kos usuluddin ni, dia akan ambil lah. Kos usuluddin dia akan ambil usuluddin, dan juga mesti akan dia belajar mantik. Sebab apa? Sebab dia khadim kepada ilmu mantik. Tidak boleh bercerai ilmu kalam itu daripada mantik, sebab dia berkenaan dengan hujah. Okey. Jadi hari ini kita insya-Allah akan masuk dalam perbahasan yang pertama, baru masuk ni. Dah 10 majlis. Ni majlis apa 11 tak silap. 10 majlis sudah habis mukadimah. Faham? Baik, yang ke 1 sampai 18 tak silap. Ke 18 lah. Baik, 1 sampai 18 itu mukadimah. InsyaAllah mudah-mudahan kita dah hafal lah. Ini nak tambah lagi 5 baik lagi untuk hari ini, untuk kita hafal. Sampailah habis bab ni, baru kita pindah kepada baik yang baru. Itu okay. Jadi hari ini kita masuk tasawur. Mula masuk bab tasawur. Waqala syaykhul musallif الماتل ورحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه وبعلومه وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين يا رب العالمين. Ini kita mula nak selur lah. Tak mau baca laju-laju lah. Laju-laju tak faham apa-apa. Kata musannif matin kita ni, bukan matin Nazim. Dia kalau kalam nathar dia panggil matin. Kalam jadi Nazim ni dia panggil Nazim. Silap. Nazim. Bukan mati Nazim. Dia kata apa? Idraku mufradin tasawuran ulim wadarku nisbatin mitas liqin usim. Bukan Yusim. Yusim kat negeri 9 Usim ni wasim. Asal berwasim dah. Asal daripada bismillah isim ulu sumu. Asal daripada sumu. Bukan Yusim tu. Sumu ay alamatun. Sumu ay alamatun. Tu. Sebab apa? Sebab dulu kita bahas dah. Sumu, asalnya perkataan sumu. Kemudian kenapa jadi isim?
mana piwau yang belakang tu? Ha, dia panggil harah yang dikotakkan, harah yang diputuskan belakang dia. Macam yadun asalnya yadiyun, damun asalnya dama dengan alif maksurah. Harah elak di dihasahkan huruf belakang. Okey, habis itu saja ya. Qaddimil awwala 'inda al-wad'i li annahu muqaddimun bit-tab'i wa an-nadhari mahtaja lit-ta'ammuli wa 'aksuhu huwa ad-daruriyyul jali wa ma bihi ila tasawwuril wusil yud'a biqawlin syarihin falnabtahil wa ma li tasdiqin bihi tuwussila bihujjatin yu'rafu 'inda al-'uqala. Aduh, jadi hari ni boleh hampir lah ni baik. Okay, kata musadir kata apa? Idraku mufradi, bermula idrak mufrad, mendapatkan akan makna mufrad. Idraku mufradin ay idraku makna mufradi, mendapatkan makna satu kelimah yang mufrad. Aduh, idafat masdar kepada maf'ulnya. Seseorang dapat idrak satu benda yang mufrad, perkataan mufrad. Apa idrak? Faham. Dapat kecak, dapat faham satu kalimah mufrad. Okey, Zaidun. Okey, macam lagi tu. Baca tu, isyarah dia kita baca. Tasawuran, lupa nak baca. Faslun, ay hadha faslun anwa'ul ilmil hadithi. Anwa'ul ilmil hadithi. Ini suatu fasal anwa'ul ilmi al-hadithi, nau-nau cabang-cabang al-ilmi al-hadith. Ataupun boleh kita nak baca faslun anwa' ay faslun fi anwa'il ilmi al-hadithi. Kita tambah fi istilah ay hadha faslun fi anwa'il ilmi al-hadithi. Dah menyatakan nau-nau jenis-jenis, bukan nau jenis, jenis-jenis. Anwa' ni cabang, cabang-cabang ilmu yang baharu. Wa soali wa darku nisbatin bi tasdiqin wusif wa darku nisbatin ay wa darku wuqu'i nisbatin. Okey, wa darku ay idrak lah, samalah. Dan mendapatkan akan terjadinya nisbah. Darku nisbatin ay darku wuku'i nisbah. Mendapatkan berlakunya nisbah. Bitasdikin, dengan tasdik. Dengan tasdik. Musim dinamakan dia kan darku nisbah. Ha, bila darku nisbah, darku wuku'in nisbah dipanggil sebagai tasdik. Kalau darku mufra' sahaja, darku makna mufra' tu dia panggil tasawur. Tasawuran ulim ay ulima tasawur. Ulima tasawur. Dinama diketahuikan dia akan idraku mufra' itu sebagai tasawur. Okay. Ketahuikan dia akan idraku mufra' itu sebagai tasawur. Tasawuran. Okay. Jadi idraku mufrad, tahu satu-satu makna. Apa maksud tahu satu-satu makna? Tahu takrif satu-satu makna tu, tu tasawur. Okey. Adakah tasawur ilmu? Ya, tasawur itu satu ilmu. Tasdik. Bila tasdik dah tahu dah satu mufrad dengan satu mufrad dengan satu mufrad, dia mengetahui pula terjadi yang berlaku penisbahan antara satu mufrad dengan satu mufrad yang lain. Itu dipanggil tasdik. Kebenaran, pengakuan, keyakinan, tasdik. Okey. Bis bitasdikin. Tu, okey. Waqaddimil awwala 'inda al-wad'i, dan telah mendahuluilah ia oleh engkau. Tu, ataupun ni tak tahu ni, dia nak kehendak ni fi'il amal ke fi'il madhi ni, sebab daruratu syai' ni boleh macam-macam. Tu asal kita rasa dia cakap kita khitab kita anta qaddim. Qaddimil awwala, hendaklah telah hendaklah mendahului oleh kau al awwala maf'ul bi, akan yang pertama.
ay al-amrul awwala lah. Ay al-awwala ialah sifat bagi mausuf yang mahdhuf taqdiruhu al-amrul awwala. Bila tu muta'alak qaddim kepada indal wada'i, dari sudut hantaran, dari sudut hantaran. Atu al-aw qaddim al-awwala ay qaddim al-amrul awwala ala tasdiqin ay al-amr fari. Atu wa qaddim al-awwala ay ala tasdiqin ay ala al-amr al-thani. Okey, iaitu dia panggil di sudut hantaran, mesti kita tasawur dulu sebelum tasdiq. Inil hukmu ala syai'i far'un an tasawwurihi. Atu tatkala idzil hukmu ala syai', nak hukum sesuatu, tasawur merupakan tasawur, merupakan furu' kepada tasawurnya. Idzil hukmu ala syai' far'un an tasawurihi, maknanya apa? Kena tasawur elok dulu baru boleh hukum, sebab hukum itu adalah tasdik. Jadi dalam mantik lagi tak pekah dia, kita pekah mantik ialah semua bab hukum itu tasdik. Sebelum menghukumkan, dia tasawur menggambarkan apa dia setiap benda itu tasawur. Misalnya wuduk itu syarat sah sembahyang, itu tasdik. Tasdik ini berlaku nisbah antara mubtada wa khabar, antara mubtada wa khabar. Wuduk mubtada itu syarat sah salat, itu tasdik. Kalau wuduk sahaja itu mufrad, idrak mufrad tasawur. Syartu sihatin itu mufrad, mufrad yang murakkab, satu perkara yang kita kena tasawur. Apa dia syarat sah, syarat sah tu? Dia pun datang ke tarikh. Syarat sah ialah sekian, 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 sekian. Wuduk ialah lughatan wastilahan sekian, sekian. Itu tasawur lah tu. Kemudian kita pun faham, oh maknanya wuduk itu salah satu syarat sah sembahyang. Sembahyang apa dia? Sekian, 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 lughatan wastilahan. Ah tu. Ialah ke ilmu lain pula, ilmu kalam sama lah. Tu qudratullahi sifatun min sifatihi. Qudrat tu menatang apa? Sekian, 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 tasawur. Sifatun menatang apa? Sekian, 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 tasawur. Idrakun nisbah mubtada wa khabar. Al qudratu qudratullahi sifatun min sifatihi. Itu tasdik. Li'annahu li'annal awwala. Sebab apa kena dahulukan yang awal? Li'annahu li'annal awwala. Isim li'anna muqaddamun khabar li'anna. Didahulukan dia kan al-awwala bit-tab'i, secara tabiat. Atas jalan tabiat. Bit-tab'i, secara atas jalan tabiat. Macam mana dia nak menghukumkan sesuatu, nak mentasdikkan sesuatu, nak meyakini sesuatu kalau dia tak reti? Allahu ilahun, itu tasdik. Macam mana kita nak tahu Allah tu ilahun, kita nak tasdik, melainkan kita tahu ta'rif Allah apa, ilahun apa, baru kita boleh menisbahkan sesuatu dengan sesuatu yang lain. Tu, okay, habis. Wan-nadhari mahtaja lil wan-nadhari mahtaja lit ta'ammuli. Dan bermula perkara nazari itu, perkara yang bangsa nazar itu, mahtaja khabar ba, matu khabar, mahtaja li ta'amuri. Ialah barang yang berhajat, ia barang, barang hajat-hajat, muta'alak bagi lam, li ta'amuri, untuk dia itu perhatikan, perhalusi, teliti satu persatu, itu nazari. Mudahlah. Wa aksuhu wa aksun nazari, dan bermula akasnya, akas nazari, huwa aksuhu ad-daruriyu, jumlah huwa ad-daruriyu khabar kepada aksuhu, huwa mubtada tsanin ad-daruriyu khabar yang pertama bagi huwa, kemudian huwa ad-daruri ialah khabar aksu. Okey, huwa ad-daruriyul jali, daruri sifat yang nyata ia. Ia daru. Jadi daru apa maksudnya tu? Iaitu la yahtaju ila ta'ammul, tidak berhajat kepada ta'ammul. Wa nadhari wa istidlal. Tu. Okay. Wa ma bihi ila tasawurin wusin,
dan barang dengan dia, dengan barang ila kepada tasawur itu sampai dia. Halu disampaikan dia ke barang. Halu. Ah tu, apa dia tu? Sesuai dia lok balik wa ma wasala bihi ila tasawurin. Ah tu dia bagi. Ah, apa-apa yang menyampaikan ia barang itu bihi dengan dia. Dengan barang tu ataupun wa ma wasala bihi ila tasawurin, tu ayat yang nak susun daripada nazam. Wa ma bihi ila tasawurin wusil ai wa ma wasala bihi ataupun wa ma wusila bihi ila tasawurin, tu dia panggil apa? Yud'a, dinamakan dia. Oh, kan ma bihi ila tasawurin wusil itu dinamakan muta'allaq ba bi qaulin syarih. Itu mustalahat mantiq. Dia panggil qaulun syarih ataupun ta'rif. Ta'rif. Apa-apa yang menyampaikan kepada tasawur itu, itu dia panggil ta'rif. Dia panggil apa? Ta'rif. Ta'rif ialah maqasidut tasawur. Sebelum nak buat ta'rif, kena reti mabadi'ut tasawur yang akan belajar nanti sebelum ta'rif. Itu dia panggil tasawur, itu dia panggil qaulus syarih. Fal nabtahil, fal tahil, maka hendaklah tuntut oleh engkau sungguh-sungguh. Itu fal nabtahil. Ibtahala ya betahilu ibtihalan wa huwa mubtahilun wa zaka mubtahalun. Wa mali tasdikin mihi tu wusila. Dah kalau tasawur, nak apa-apa sampai kepada tasawur, itu dipanggil sebagai al-qaulu syarih. Sebab apa dia panggil sampai-sampai dengan makna? Itu maqasid dia. Bila ada maqasid, mesti ada wasilah dia atau mabadi dia. Itu juga tasdik. Wa mali tasdikin, dan apa-apa bagi tasdik itu, bihi dengan dia, dengan ma itu, tu wusila, disampaikan kepadanya tasdik itu, dipanggil apa? Bihujjatin. Dinamakan sebagai hujjah. Bihujjatin ayyuda'a bihujjatin, dipanggilkan bihujjatin, dengan hujjah. Apa tu hujjah? Hak tu ialah maqasidut tasdik. Hak ni lah yang perkara yang utama dalam mantik yang untuk diperbahaskan. Sebenarnya mantik hak dia, kalau yang betul-betul nak burhan, nak bahas bab burhan, hak ni je mantik dia. Tapi nak pergi sampai macam kita kata dulu, nak sampai kepada maqasidut tasdiq, kena tahu mabadi'ut tasdiq. Nak tahu mabadi'ut tasdiq, kena tahu pula maqasidut tasawur. Nak tahu maqasidut tasawur, kena tahu mabadi'ut tasawur. Jadi ini kena mula pada awal juga. Tak boleh pada bakiah tu, tak reti ya. Tu. Sebab apa tak reti? Sebab dia tidak ada tasawur berkenaan bagaimana untuk menyusun kias. Tu. Menyusun kias yang betul biar ia menjadi burhan, bukan sufistoi, bukan khitab, bukannya syair dan sebagainya. Habis. Dia panggil apa? Hujjah. Yu'rafu, dikenalkan dia kan tasdik itu, indal uqala, di sisi orang-orang yang berakal, bihujjatin. Bihujjatin tu, ba tu muta'alak bagi yu'rafu. Ay, yu'rafu bihujjatin indal uqala'i. Itu susunan ayat yang tertib sikit lah. Tapi bahasa Arab ni dia boleh, dia boleh pergi hak depan, belakang, belakang, depan, tak ubah dia punya makna. Kalau kita sebenarnya jeng lah. Okay. Habis tu batan, tu nazam. Baru nak syarah, dah setengah jam lah. Sekejap masa ni. Habis dia kata aqulu ay fi syarhi, berkata ia oleh aku, yakni pada ini syarah, apa? Lafzu anwa'i, bermula lafaz anwa' itu. Anwa'i jam'u naw'i, bermula lafaz anwa' itu. Anwa' ni nak kepada lafaz, bukan nak kepada makna. Itu ialah khabar mukhrajun, dikeluarkan dia ke lafaz anwa' itu, lil ilmil qadim, bagi ilmu yang qadim, sifat bagi al-ilm. Jadi musannif sebut faslun anwa'ul ilmi ataupun faslun fi anwa'il ilmi al-hadis. Adakah ilmu qadim itu ada anwa'? Tak ada. Sebab ilmu qadim itu ilmu Allah Taala. Tu. Lepas tu dia kata fa innahu la tanawwu'a la linafi al-jinsi. Maka sesungguhnya ilmu qadim ialah khabar la tanawwu'a. Tanawwu'a isim la.
tidak ada sama sekali bagaian, pelbagaian, cabangan. Fihi fi ilmi qadim. Padanya pada ilmi qadim, fihi itu ialah ta'aluk bagi muta'alak khabar mahduf takdiruhu ka'idun. Takdiruhu mustaqirun. Thabitun. Tidak ada sama sekali cabangan yang sabit. Ia cabangan itu pada ilmu yang qadim. Nah, pada ilmu yang mana? Yang qadim. Okey. Bittabai. Eh, mana? Bittabai tiba-tiba. Okey. Jadi, fa'itianuhu maka. Maka. Fa'itianuhu maka. Itianyo. Maka bermula datangnya nyonazim idhafat masdar kepada fa'il bil hadithi dengan hadith itu muta'alak bagi itiyat. Kenapa dia kata ilmil hadith sedangkan kita dah faham maklum bahawasanya ilmu qadim tidak ada tanawuk. Ba'da dhalika ba'da kalamihi ataupun ba'da dhalika ay ba'da qawlihi anwa'ul ilmi. Haa, ialah sebab apa? Takkidun. Maka bermula datang itianu tu mubtada, hu tu mudhafu ilaih, bil hadithi jar majrur, ba'da dhalika dharah madhruf, takkidun khabar. Takkidun khabar. Eh? Khabar bagi itian. Ialah sebagai penguat sahaja. Ataf wa idahun. Penjelasan sahaja. Penjelasan takkid itu muta'alak tanazuk kepada lam lil mubtadi, bagi orang yang baru belajar macam apa. Ha, katalah ilmu hadis. Okey, kalau orang yang muntahi bila sebut adwa'ul ilmi hadis akan kritik selalu dah. Mana boleh qadim, mana boleh dibahagikan ilmu Allah Ta'ala. Sebab kita kata ilmu al-ilmul qadim huwa ilmu Allah. Ilmu qadim itu ialah ilmu Allah Ta'ala. Ilmu qadim ialah ilmu Allah Subhanahu Ta'ala saja. Tidak ada cabangan pada ilmu yang bersifat wahdaniyah. Kita belajar dalam akidah bahawasanya ilmu pengetahuan Allah ialah bersifat wahdaniyah. Eh, sama ada tak menerima kam muttasil fi sifah wala munfasil fi sifah. Makna kam muttasil fi sifah apa dia? Kam muttasil fi sifah dengan makna bahawasanya ilmu Allah itu saja. La tanawwu'a, tidak bercabang macam kita. Ilmu kita pelbagai. Okay, terima cabangan macam-macam. Jadi Allah Ta'ala bukannya macam makhluk. Allah Ta'ala bukan macam makhluk. Kita ilmu banyak. Allah Ta'ala banyak ilmu, tapi Ta'ala dia banyak satu saja ilmu. Satu saja ilmu. Kita ilmu banyak. Ilmu banyak. Tu pun tidak boleh menandingi ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita menerima tanawu' ilmu, kita menerima pembahagian cabangan. Oh, ilmu tasawur, ilmu daruri, ilmu nazari, ilmu kasbi, ilmu badihi, ilmu nazari, ilmu laduni, macam-macam. Allah Taala semua tu ilmu makhluk belaka. Ilmu Allah zati, satu je. Ilmu Allah zati. Tu yang menyebabkan dia jadi qadim. Ha, dengan makna kam mutasil, ternafi kam mutasil dengan makna ilmu Allah tidak satu, tidak dua, tidak tiga, bahkan ilmu Allah satu. Menafikan kam mufasil dengan makna ilmu Allah tidak sama macam ilmu orang lain. Orang lain tidak ada ilmu seperti ilmu ketuhanan, ilmu yang seperti ketuhanan. Mana ketuhanan tu? Allah tu lah. Tak sama ilmu Allah dengan yang lain, yang lain pun tak sama ilmu dia dengan Allah. Itu menafikan kam mufasil pada sifat ilmu. Okay. Tu. Dah apa dia yang banyak sangat Allah Ta'ala tahu tu? Itu muta'ala. Itu muta'ala qatul ilm. Muta'ala bagi ilmu iaitu inkishah. Hak tu tu yang banyak. Adapun sifat dia satu je. Seperti mana kudrat Allah satu, muta'ala banyak. Iradat Allah satu, muta'ala banyak. Dan segala perkara, sifat-sifat ma'ani Allah, semua itu ternafi dengan sifat wahdaniyah pada kam mutasil wa kam mufasil. Okey. Maka kita mendapat kesimpulan dari sini bahawasanya ilmu yang kita disebut afaslu fi anwa'il ilmi ni,
Kalau dia kata faslun fi anwa'il ilmi pun memada dah. Kita faham bahawasanya ilmu ini maksudkan ialah ilmu makhluk, bukannya ilmu qadim. Sebab ilmu Allah dhati. Ilmu kita banyak, nazari, kasbi, daruri, tambah hari pula tasawuri wa tasdiki. Pecah lagi daruri, nazari, daruri, nazari, tasawurnya dan tasdiknya. Pecah. Pecah-pecah banyak anwa' kita. Tu. Maka kita tahu bahawa apa yang kita akan belajar ni ialah daripada ilmu hadis, ilmu yang baru, ilmu makhluk. Tu. Habis. Wal ilmu, dah apa dia ilmu? Oh, dah tahu dah bahawasanya anwa'. Maka ilmu Allah bukan anwa', dah apa ilmu? Al ilmu khabar ma'rifatul ma'lumi, ialah mengetahui perkara yang diketahui. Mengetahui perkara yang diketahui ini dalam ta'rif mantik ini berlaku kesilapan. Sebab apa? Berlaku daur dalam mentakrifkan sesuatu. Al ilmu itu ilmu, kemudian ada al ma'lum, perkara yang diketahui. Al ma'lum itu kembali pada ilmu juga. Ilmu kembali kepada al ma'lum, al ma'lum kembali pada ilmu. Jadi itu berlaku daur dalam pentakrifan. Berlaku daur dalam pentakrifan. Dia panggil ma'rifatul ma'lum, nanti belajarlah bahasa ta'rif tu. Kita ulang balik satu lagi. Ma'rifatul ma'lumi ialah mengetahui perkara yang diketahui. Apa yang perkara yang diketahui? Lembu. Tahu hakikat lembu tu, tu ilmu. Maklumnya ialah lembu. Benda yang diketahui ialah lembu. Apa yang diketahui tentang lembu? Hakikat dia. Kita tahu. Itu ilmu. Tu. Thumma, kemudian innahu, innal ilma hu, dhamir mustatir, dhamir muttasil, dhamir bariz muttasil, ialah isim inna, khabarnya yang qasim, terbahagi ia. Inqasama yang qasim, inqisam, terbahagi. Atau wazan infa'ala dengan makna terjemah ter. Yang qasim ila tasawurin, terbahagi ia, ia ilmu itu kepada tasawurin, kepada tasawur, menggambarkan. Wa atah bagi ila, wa ila tasdikin, dan kepada ilmu yang tasdik, mentasdikkan sesuatu. Tu. Jadi ilmu ada dua, ilmu tasawur, ilmu tasdik. Wa kullu minhuma, dan bermula setiap, dan bermula setiap daripada keduanya, tasawur dan tasdik itu, ila yang qasimu ila pula, yang qasimu ila daruriyin, kepada daruri, wa ila nadariyin, dan kepada yang bangsa nazar. Hasil daripada faham tu, tafrek fal aqsamu, maka bermula segalian, segala pembahagian itu empat, arba'atu. Lagu mana empat tu? Kita lukis sikit kat whiteboard kita ni. Whiteboard kita ni do'ih ni. Tu, jangan tekan dan sudah. Di whiteboard kita. Tu, Allah, hari ni lah tampak utang. Okey, dia kata apa? Mana tadi? Dia kata dia kata bahawasanya ilmu itu ma'rifatul ma'lum. Astaghfirullahalazim. Ilmu itu ma'rifatul ma'lum. Okey, ilmu, okey. Ilmu. Okey, ilmu ni ma'rifatul ma'lum. Terbahagi kepada dua saja. Mana? Dua tu, iaitu dia panggil sebagai mula-mulanya tasawur. Tasawur, Allah SWT dah. Tasawur. Dan hak ni kedua tasdik. Tasdik. Jadi ilmu manusia dua ni ya. Tasawur atau tasdik. Tasawur atau tasdik. Ilmu ni ilmu apa ni? Segala ilmu, sama ada ilmu akhirat atau ilmu dunia. Ha tu. Termasuklah ilmu engineering, doktor, profesor dan sebagainya tu. Ha tu. Ilmu nahwu, sorah, balaghah, ilmu dunia macam-macam tu termasuk dalam ni. Dan dia terbahagi pada dua, tasawur dan tasdik. Kemudian bahagi pula bawah dia ni adanya daruri. Adanya daruri dan adanya nazari. Nazari. Ha tu. Ini pun terbahagi dua juga, daruri dan juga
nazari, nazari. Ha. Jadi empatlah fal aqsamul arba'ah. Oh, ada tasawur daruri, tasawur nazari, tasdik daruri, tasdik nazari. Ini semua dalam mana ni? Dalam semua genap ilmu. Bukan tertakluk kepada ilmu agama sahaja, bukan tertakluk kepada ilmu kalam sahaja. Ha tu. Bukan tertakluk kepada ilmu kalam atau ilmu apa sahaja. Ini dia panggil sebagai taksim, taksim al-ilmi. Ini pembahagian ilmu. Ilmu apa? Ilmu makhluk. Ha tu. Okey, kembali. Tentereng. Habis. Okey, dia bagi sebagai al-ilmu al-hadith. Maka terbagi jadi empat. Kemudian fa in kana idraku makna mufradin, maka jikalau adalah ia idraku makna mufradin itu syarat in syartiyah kana fa'il naqis idraku isim kana tu. Oh, okey. Kita tengok ni, kana idraku makna mufradin, tidak ada khabar. Khabar kana tak ada. Bila khabar kana tak ada, kita tahu kana itu kana tam. Kana tam bi makna wujida. Maka idraku akan i'rab fa'il. Akan i'rab fa'il. Wa huwa wudaf makna mudafu ilaih mufradin mudafu ilaih. Jadi, jikalau adalah idraku makna mufradin, mengetahui mencerak makna mufrad, makna satu-satu perkataan. Jikalau ada, jikalau ada oleh mengidrak, mengetahui, mencerap satu-satu makna yang perkataan mufrad tu, jawab in fahuwa, maka bermula dia idraku makna mufradin khabar tasawur. Fahuwa ay kaunu idrakil makna mufradin, kaunu idraki makna mufradin tu dipanggil khabar tasawurun, ialah tasawur. Tu, okay? Dia panggil tasawur. Macam kita faham ni. Okay? Nah. Macam mana tu contoh dia? Wa dhalika thabitun, dan bermula demikian itu, demikian kaunu idraki makna mufradin itu sabit, ya seperti ka idraki makna zaidin, seperti mencerap makna zaid, mengetahui makna zaid. Zaidun qaimun, apa dia zaid tasawur dalam kepala, apa maksud zaid tu? Ai, dengan makna azzatul musammatu bi zaidin, ha tu tasawur zaid, tu takrif bagi zaid. Apa zaid? Azzatul musammatu bi zaidin, satu zat yang dinamakan dia zat tadi sebagai zaid. Kita siapa? Ahmad. Ai azzatul musammatu bil ahmi Ahmad. Tasawur dalam kepala, oh, Ahmad ni ialah satu zat, satu orang yang bernama Ahmad. Ketu dia panggil tasawur. Tasawur. Baik, habis. Wa in kana idraku wuku'i nisbatin, dan jikalau atah, baik kata in kana idrak ilah. Wa in kana, dan jikalau adalah oleh idraku wuku'i nisbatin, mencerak mengetahui berlaku nisbah, berlaku nisbah, nisbah mana, nisbah apa ni? Nisbah kalamiyah. Wuku'i nisbah ay nisbatun kalamiyatun, ialah dia panggil, jawab fahuwa, maka bermula dia kaunu idraki wuku'i nisbatin khabar tasdikun, sebagai tasdik. Kita mengidrak, mengetahui berlakunya penisbahan antara satu perkara dengan satu perkara yang lain dipanggil tasdik. Dipanggil sebagai tasdik. Macam mana? Wa dhalika thabitun, dan bermula demikian itu, demikian kauni idraki wuku'il isbatin itu sabit, ya ka idraki wuku'il qiyam. Seperti mengetahui berlakunya penisbahan berdiri itu fi kaulina, pada kata kita zaidun qaimun. Jadi
wuku'il qiyam li Zaidin. Zaidun qa'imun ay wuku'il qiyam li Zaidin. Terjadinya berdiri itu pada Zaid. Terjadinya berdiri itu pada Zaid. Wuku'u nisbatil apa? Wuku'u nisbatil qiyam atau wuku'il qiyam li Zaidin. Itu dia panggil Zaidun qa'imun. Zaidun mubtada, qa'imun khabar. Dalam mantik Zaidun tu maudhu', khabar mahmul dia ialah qa'imun. Mahmul dia ialah qa'imun. Wa hadza, dan bermula ini al-mazkur min at-taqrir. Hadza ay hadza al-mazkuru min at-taqrir, daripada huraian tu ialah khabar. Makna qawlihi, makna katanya kata nazim idraku mufradin tadi tu. Al-baita ay intahal baita. Al-baita maf'ulun bih li fi'lin mahdhuf taqdiruhu intaha. Nah. Jadi kita tahu bahawasanya tasawuf itu ialah mengidrakkan, mengetahui makna mufrad. Dan akan datang kita akan terang secara detail lagi, musanya akan terang secara detail lagi tentang idrak mufrad ni. Itu. Macam mana contohnya? Contoh dia bagi tadi ialah Zaid dengan makna az-zatul musammatu bi dhambi Zaidin. Boleh makna Umar, az-zatul musammatu bi Umar. Makna Ahmad, az-zatul musammatu bi Ahmad. Allah az-zatul apa? Az-zatul wajibul wujud. Ha, betul lagi tak tahu. Apa tu Allah? Az-zatu ataupun az-zatul musammatu bi wajibul wujud. Bukan. Apa nama? Ismun lidzat. Ismun ataupun alamun lidzati. Al-wajibul wujud. Itu makna Allah Taala. Itu dia panggil tasawur. Maqasid at-tasawur isul ta'rif. Okey. Macam mana nak bina ta'rif tu? Itu nantilah. Itu kena belajar 5 fas. 5 dia panggil mabadi tasawur, dia panggil 5 fusul, 5 fasal. 5 jenis silap. 5 jenis. Ada fasal, ada arab am, arab khas, jenis dan nau. Ha. Okey. Itu dia panggil tasawur. Itu dia panggil sebagai tasawur. Okey. Semua tu dia panggil lafaz mufrad lah tu. Zaidun, Umar, tu semua dia panggil lafaz mufrad belakang. Beza kalau kita kata Zaidun qa'imun. Zaidun itu seorang seorang yang berdiri. Jalasa Amrun, duduk ia oleh Amr. Ha, tu tu dah panggil tasdik. Okey. Wa Bakru wa Muhammadun yadrusu, bermula Muhammad itu belajar ia. Ha, tu semua dia panggil tasdik dah, iaitu penisbahan, penisbahan belajar kepada Muhammad tadi, penisbahan duduk kepada Amrun tadi contohnya. Wa jalasa Amrun, jalasa Amrun, duduk ia oleh Amr, itu penisbahan duduk. Iaitu wuku'i, wuku'il julus ni di Amrin dan sebagainya. Tu. Jadi lafaz kita ni bila kita apa nama, bila kita bahagikan lafaz-lafaz daripada perkataan-perkataan contoh tadi, tasawur dengan tasdik, kita boleh bahagikan lafaz tu pada dua. Satu dia panggil mufrad atau murakkab. Boleh lagi kat web buat kita. Ha tu. Okey. Ha tu dia lagi kat web buat kita ni. Jadi asal dan hasil daripada tasawur dan tasdik tadi, tu tasawur dan tasdik tadi, kita kata tasawur tadi boleh mengidrakkan dengan satu makna. Mufrad, makna mufrad. Tasdik tadi penisbahan, berlaku nisbah antara mufrad dengan mufrad yang lain, dipanggil tasdik, membenarkan sesuatu. Tu membenarkan, membenarkan sesuatu. Jadi kita boleh bahagikan bahawasanya lafaz ni ada dua. Al-lafzu ada dua. Okay, al-lafzu. Jadi dia panggil taqsimul lafzi lah, pembahagian lafaz. Satu dia panggil mufrad, satu dia panggil mufrad, satu dia panggil murakkab. Tu dia panggil murakkab. Kemudian murakkab terbahagi dua, dia panggil murakkab tamun dan yang kedua murakkab ghairu tamin. Ha, tu. Okay. Lafaz ada, lafaz ada dua, mufrad dengan murakkab. Mufrad ni lagu mana? Mufrad otomatik dia tu ghairu tam lah. Mufrad otomatik dia ghairu, ghairu tam. Tak eh tulis pun memang faham ghairu tam, tidak lengkap dalam lafaz tersebut.
Contoh apa dia mufrad? Ini dalam bab tasawuf. Zaidun. Adakah dia mufrad? Ya mufrad. Bila mufrad, adakah dia tam? Ah, memang tak tam lah. Tam ni lengkap, ghairu tam tidak lengkap. Memang tidak lengkap lah sebab dia tidak digalengkan ataupun disebahkan kepada mufrad yang lain supaya menjadi tasdik dak. Maka jadi tasawur sahaja. Jadi Zaidun, contohnya Zaidun, dia itu adalah ghairu murakkab, ghairu tam. Tu ghairu tam. Batu Ahmad, batu Ali, Ali yang sedang menonton ni. Ha tu. Atu Pai Tang. Tu Pai. Tu. Ini semua mufrad. Hai. Az-zatul musammatu bi Faiz. Az-zatul musammatu bi Zahirin. Az-zatul musammatu bi Ali. Tu dia panggil mufrad. Tu dia panggil mufrad. Okey. Al-murakkab. Murakkab ni tersusun. Daripada lafaz-lafaz mufrad tu tersusun jadi bentuk ayat. Dia panggil murakkab. Contoh dia panggil tadi. Contoh dia panggil tadi apa tu? Zaidun qaimun. Zaidun baza. Zaidun qaimun. Zaidun di i'rab sebagai mubtada ni kena tahu nahwu ni. Tu nampak macam bodoh. Tu nahwu ni khabar. Ni khabar ataupun dalam istilah mantik nanti kita belajar, hak ni mawdu', hak ni mahmul. Mahmul ialah khabar dalam nahwu, mawdu' ialah mubtada dalam nahwu. Ha. Okey, mubtada dalam nahwu. Okey. Okey, ataupun dalam bab balaghah ni dia panggil mubtada, dia panggil musnad. Dalam panggil musnad ilaihi. Kemudian khabar dia panggil musnad. Tu dalam ilmu balaghah. Zaidun mufrad tak? Mufrad. Qaimun mufrad tak? Mufrad. Gabungan antara mufrad wuqu' nisbah ai wuqu' qiyami Zaidin. Wuqu' al-qiyam li Zaidin. Okey. Murakkab tak? Murakkab sebab dia tersusun. Sebab dia tersusun. Tam ke ghairu tam? Tam ke ghairu tam? Dipanggil sebagai tam. Dia panggil sebagai tam. Sempurna. Sebab apa? Sebab apa sempurna? Mari balik kepada ilmu nahwu. Nak kata sempurna ke tak? Ialah yahsurus sukut. Yahsurus sukut alaih. Yahsurus sukut alaih. Terhasilnya senyap. Terhasilnya senyap, boleh senyap orang mukhatab yang mendengar tu kepada kalam ni. Apa maksud senyap? Dengan makna tidak tertanya-tanya dah lepas tu. Apa dia nak kata ni? Tak. Sebab apa? Zaidun, qaimun. Orang yang samik, orang yang mendengar, mukhatab yang mendengar akan kata, mukhatab dah orang dengar. Betulah. Mukhatab akan dengar kata apa? Oh, faham dah. Okay? Oh, faham dah. Zaidun nak kata Zaid itu berdiri. Dia panggil murakkab, lagi pula tab. Kembali pada ilmu dahulu lah. Orang ni futur ni rasa ni. Tahu bab tasawuf macam tik tak? Kalau ghairu tam, contoh kita buat ayat, pergi kepada ilmu nahwu juga, ilmu tam ni macam mana? Contoh kita kata. Allah cik. Contoh kita kata usulul fiqhi. Usul mufrad tak? Mufrad. Fiqah. Jangan kira mufrad dalam nahu pula. Mufrad dalam mantik lah. Mufrad dalam nahu aslun lah. Aduh. Jangan betul lah point. Okay. Dengan makna mantik ni. Usul ni satu mufrad. Allah bulu semua lah. Astaghfirullahalazim. Usul ni ialah mufrad. Fiqah ialah mufrad yang lain. Murakat tak? Tersusun tak? Murakat. Tu. Dia panggil murakat tak? Murakat. Tu. Jadi adakah murakkab itu tam seperti qa Zaidun qa Imun? Tidak tam. Sebab apa? Sebab la yahsurus sukut alaih. Tidak mendatangkan sukut pendiam, tidak datangkan diam bagi orang yang mendengarnya. Sebab apa? Tertanya-tanya. Bila orang sebut usulul fiqhi. Berhenti dia dekat tu. Atau orang tanya, seolah-olah orang tanyalah, dah apa usul fiqh ni? Tu. Dah apa usul fiqh? Jadi dia la yahsurus sukut alaih. Okey. Tidak, dia menunggu-nunggu jawapan dia. Atau bagi, dia menunggu-nunggu jawapan dia. Apa dia lepas tu? Usul pek apa tu? Usul pek apa dia? Seolah-olah usul fik ni, ini mutadak ya. Khobar tak ada. Khobar tak ada. Khobar tak ada. Khobar tak ada. Begitu juga kita pergi kepada yang lain. Kita buat sifat mausuh ke. Al-hayawanu annatiku. Dia berhenti takat tu. La yahsuru sukun alaih. Tertanya-tanya, dah apa dia haiwan natik tu? Apa dia nak kata apa? Mati ke apa?
Tu al-hayawan mubtada. Jadi sifat. Hak ni mudhafu ilaih. Nah. Dah apa dia? Tak tahu juga. Tergantung ala yahsuru sukut. Maka dikira dia itu murakkab lagi pula ghairu tam. Nah. Okey. Apa lagi yang kita boleh buat? Contohnya, contohnya jumlah syarat tanpa jawab. Ingkana. Ingkana. Eh, mana ni?